Assalamualaikum. Hai semua, saya Nur Insyirah Muhammad Amri, pengacara TV PSS, TV TM2, Stigma 2, Besut Terengganu. Jom kita saksikan majlis perpisahan Cikgu Robiah Yaakob yang bertukar ke SK-nya 7. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita jumpa lagi. Sekian dahulu untuk kali ini. TV PSS, TV TM2, pencetus inovasi masa kini.